Saya nak tanya betul tak video malaikat turun ke Kaabah? Setakat hak tahu hari ni adalah palsu, setakat tahu. Kita nak tahu wallahu a'lam. Neh, setakat daripada pakar-pakar video yang lihat. Neh. Ha. Jadi kalau kata sungguh pun tidak mustahil mudah bagi Allah Taala. Cuma benda tu kalau tidak sungguh kita tak sorayak sungguh. Neh, tak ada benda yang pelik Allah boleh buat belaka. Ha.